Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wal 'aqibatu lil muttaqin wal hadi ila siratin mustaqim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Amma ba'd. Allahumma lakal hamdu wa ilaikal mustaka wa antal musta'an wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Pertama sekali kita panjatkan puji dan syukur ke hadrah Allah Subhanahu wa taala atas segala limpah kurnia-Nya dan atas nikmat hidup yang Allah berikan kepada kita. Mudah-mudahan hidup yang Allah kurniakan kepada kita menjadi manfaat atas akhirat kita. Dan saya selalu ingatkan diri saya, saya pegang pada saya, bahawa hidup ini dan saat kita hidup pada hari ini bukan kehendak dan kemahuan kita. Hari ini Allah hidupkan kita disebabkan Allah mahu kita hidup, bukan sebab kita mahu hidup. Allah menghendaki kita hidup, bukan kita hendak hidup pada hari ini. Maka jangan kita lupa bahawa hidup kita hari ini adalah satu anugerah daripada Allah. Dan kenapa Allah hidupkan kita? Tentunya tidak lain dan tidak bukan wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah tidak menjadikan jin dan manusia ini melainkan kita menjadi hamba-Nya yang baik. Kita berta'abud kepada Allah, kita jadi hamba Allah. Sebab itu kita hendaklah meletakkan diri kita sebagai hamba yang bersyukur dengan Allah, seperti mana yang Allah nyatakan dalam Al-Quran, la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la syadid. Tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kedatangan saya pada malam ni bukan untuk memberikan tausiah, tazkirah, berikan ceramah. Bukan itu tujuan saya, tuan-tuan. Saya datang di masjid tuan-tuan pada malam ni adalah semata-mata ingin menghubungkan silaturahmi. Bukan tujuan nawaitu saya keluar daripada rumah, saya nak mengajar di masjid, tuan-tuan. Saya tak perlu mengajar di masjid, tuan-tuan, sebab tuan-tuan orang pandai dan tuan-tuan orang alim. Di hadapan saya ada ustaz, ada pencen guru agama, ada pencen cikgu, pencen pensyarah dan sebagainya. Tak mungkin saya yang tidak pandai ini ingin mengajar orang yang pandai.
Istilahnya, tak mungkin orang yang buta ingin memimpin orang celik. Sepatutnya orang yang celik dia memimpin orang yang buta. Jadi jika saya datang untuk mengajar satu perkara yang silap, tetapi saya datang kerana menghubungkan silaturahmi di antara sesama kita, kerana itu adalah perintah daripada Allah dan perintah daripada Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, malam ni saya ingin berkongsi dengan tuan-tuan dan sebagai satu nasihat yang besar untuk diri saya, iaitu tentang ilmu. Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, riwayat daripada Muslim, Tirmizi dan An-Nasa'i. Apa kata Sayyidina Rasul an Zaid bin Arqam qala la aqulu lakum illa kama kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul Allahumma inni a'udzu bika min ilmin la yanfa wa min qalbin la yakhsha wa min nafsin la tashba amin da'watin la yustajabu laha. Apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Ya Allah, sesungguhnya aku berlindung kepadamu dari ilmu yang tidak bermanfaat dan hati yang tidak khusyuk dan nafsu yang tidak puas dan doa yang tidak dimakbulkan. Hadis ini riwayat Muslim, Tirmizi, Nasa'i dari Zaid bin Arqam. Tuan-tuan, kita berfikirlah segi akal kita. Apa yang Rasulullah nyatakan kepada kita dalam doa ini? Kenapa Sayyidina Rasul masih berdoa tentang ilmu yang tidak bermanfaat, walhal Nabi sentiasa minta ilmu kepada Allah, Rabbi zidni ilma? Apakah ilmu yang ada pada Nabi itu tidak manfaat? Kenapa Nabi masih meminta supaya doanya dimustajabkan oleh Allah Subhanahu wa taala? Padahal doa Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah doa yang tidak dihalang oleh Allah. Kenapakah Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam masih meminta hati yang tidak khusyuk? Walhal Nabi adalah insan yang hatinya sentiasa tidak pernah lupa dengan Allah. Walaupun matanya tidur, tuan-tuan, tetapi hati Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam tetap mengingati Allah. Syekhkan dalam tafsir menyatakan tidurnya para anbiya pada matanya, tetapi pada hati mereka ini jaga. Ini kata ulama mufassir. Dan kalau kita lihat, kenapa Nabi masih meminta doa dengan nafsu yang tidak puas? Sebenarnya sebagai satu ilmu atas kita. Yang tidak bermanfaat ilmunya adalah kita, tuan-tuan. Yang tidak khusyuk hatinya adalah kita, tuan-tuan. Yang nafsunya masih tidak puas adalah kita, tuan-tuan. Dan doa yang masih terhalang kita, tuan-tuan. Dengan hadis ini Nabi mengajar kita 4 perkara. Nabi ajar kita dengan hadis ini 4 perkara, tuan-tuan. Pertama, jika ada ilmu, biarlah ilmu itu bermanfaat. Jika ada hati, biarlah hati itu khusyuk dengan Allah Subhanahu wa taala. Hati yang tak pernah melupakan Allah. Sehingga kan Allah menyatakan kepada kita, ala bizikrillahi tatma'innul qulub. Orang yang sentiasa ingat Allah, hatinya akan tenang. Allah nyatakan pada ayat yang lain, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Pada hari itu kata Allah, yakni hari kita dipertemukan oleh Allah, semua orang akan balik. Saya akan balik jumpa Allah,
tuan-tuan akan balik jumpa Allah. Suka tak suka, semua orang pasti balik. Mahu tak mahu, semua orang pasti balik. Redha tak redha, semua orang pasti balik. Kita bersedia, kita tak bersedia, semua orang pasti balik. Alam dunia ni pun Allah nak habiskan. Allah nak hancurkan dengan tanda-tanda yang Allah telah berikan kepada kita. Dan dengan janji daripada Allah Subhanahu wa ta'ala, kita yang ada dalam dunia takkan tak hancur, tuan-tuan. Dunia ni juga akan dibinasakan oleh Allah. Ini janji Allah. Ini perintah daripada Allah. فَإِذَا جَاءَ أَجَلُهُمْ لَا يَسْتَأْخِرُونَ سَاعَةً وَلَا يَسْتَقْدِمُونَ. Sampai saja titik noktah kita akan balik, kita akan tidak mampu menahan siapa-siapa pun. Tuan-tuan, sealim manalah kita, datang saja malaikat maut, tak ada siapa mampu tahan dia. Setinggi manalah pangkat dia, tuan-tuan, kalau masa hidupnya dia boleh arahkan orang, dia boleh berhentikan arahan. Tetapi ketika malaikat maut datang, tuan-tuan, dia tak mampu nak halang malaikatul maut. Besar manalah kedudukannya, dia tetap tak mampu nak halang malaikatul maut. Seabid manalah dia, tinggi manalah tempatnya, datang saja malaikatul maut, dia tak mampu nak halang akan kedatangan malaikatul maut. Sebab itu kita kena berasa dan berpegang dalam diri kita. Bukan persoalannya datang malaikatul maut, tetapi apa yang disebut oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al-kayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Orang yang cerdik, Nabi kata, iaitu bukan orang yang masuk universiti, orang yang ada ijazah bergulung-gulung, kata Nabi, tidak. Orang yang cerdik itu Nabi tak sebut pun orang pandai, tuan-tuan. Kalau kamu pandai, kamu khatam kitab berjenis-jenis, kamu adalah orang cerdik, tak. Nabi cakap al-kayyis man dana nafsahu, iaitu mereka yang boleh lawan hawa nafsunya. Nafsu yang tak pernah puas dengan hidup dunia ni, tuan-tuan. Nafsu yang tak nak balik dengan Allah. Nafsu yang telah mula sayang dengan dunia ni. Walhal semua orang tahu dan semua orang faham, apa yang ada dekat kita ni cuma pinjam, tak ada pun hakikatnya kita punya. Mana contohnya? Kita dah banyak kali hantar jenazah kawan-kawan kita. Kita hantar jenazah keluarga kita. Kita hantar jenazah mak dan ayah kita. Mana dunia yang satu yang pernah kita lihat, dunia yang ikut mereka sampai liang lahat? Tak ada satu pun, tuan-tuan. Sampai Allah berpesan kepada kita dalam surah yang dulu setiap bulan Ramadan kita ulang-ulang surah ni. Sekarang dah tak ada dah, tuan-tuan, sebab orang dah mula baca Quran daripada Al-Baqarah. Dulu orang akan ulang-ulang dalam sembahyang tarawih sebulan. Alhaakumut takatsur hatta zurtumul maqabir kalla sawfa ta'lamun. Apa kata Allah? Ila al-akhir al-ayat. Silakanlah orang yang masih hidup dia sibuk dengan kemuliaan dunia, cari harta siang malam pagi petang sampai dia lupa jalan nak balik. Dunia tak salah, tuan-tuan. Cuma kita kena berfikir, aku ada duit dalam bank sampai 500-600 ribu. Apa harta yang dah ada untuk akhirat? Aku dah simpan dah duit aku dalam bank, tabung haji banyak ni, Maybank banyak ni, Bank Simpanan Nasional banyak ni. Apa yang dah aku simpan untuk akhirat, yang boleh aku bawa balik untuk besok di sana? Alhamdulillah,
Dekat dalam dunia kita ada rumah, tuan-tuan. Ada orang ada sampai 1 rumah, 2 biji rumah, 3 biji rumah. Ada orang yang sehingga mereka sewakan rumah yang selebihnya. Kita kena tanya diri kita, besok mahu tak mahu aku tetap balik ke akhirat. Aku dah ada rumah belum di sana? Aku dah boleh tak bersenang-senang bila aku balik ke sana? Yakin tak aku telah ada rumah besok di yaumul akhirah? Atau aku seperti mana yang Nabi sebut dalam hadis, dalam golongan orang yang merangkak-rangkak besok di titian sirat? Ataupun aku adalah orang seperti mana yang aku lihat dalam dunia, orang yang tidak ada rumah, orang yang susah, orang yang keadaan yang seperti mana orang miskin yang aku lihat dalam dunia, apakah aku besok di akhirat macam tu? Kita tanya diri kita, dalam dunia kita ada kenderaan, kita ada kereta itu, kereta ini, besar, kecil dan sebagainya. Kita dah ada pun kenderaan kita, ada atau tidak? Sudahkah kita siapkan kenderaan kita di akhirat? Kenapa saya perlu kenderaan, Ustaz? Sebab semua orang takkan lepas daripada titian sirat. Sampaikan Nabi kata, ada orang yang meniti titian sirat dalam keadaan yang mengesot-ngesot, dalam keadaan yang merangkak, dalam keadaan itu, dalam keadaan ini. Ustaz, alhamdulillah, mungkin saya laju kot, sebab saya tiap-tiap waktu pergi masjid. Ustaz, saya puasa Senin Khamis. Ustaz, saya puasa 1 hingga 10 Muharram. Ustaz, saya puasa 1 hingga 9 Zulhijjah tiap-tiap tahun. Benar. Tapi dalam pada kita berbuat amal, sampai hari ini, kalau umur kita 60 tahun, 50 tahun, 70 tahun, kita masih tak berhenti bergaduh tuan-tuan sesama kita. Kita masih tak berhenti buka aib orang, kita buka aib adik-beradik kita. Kita kata orang lain, kita dengar aib orang lain. Sebab itu dalam setiap kuliah saya tekankan perkara ni. Kenapa? Sebab Nabi pesan dekat kita, siapa yang mengumpat, siapa yang ghibah, siapa yang dengar aib orang, siapa yang buka aib orang, siapa yang baca aib orang, maka seluruh amal salehnya hilang, kata Nabi. Kemana amal saleh itu? Amal saleh itu diberikan kepada orang yang kita kata, kita dengar aibnya, kita gali aibnya, kita congkel aibnya. Allah berikan semua kepada mereka. Kita kena tanya diri kita, kalau umur aku 60 tahun, berapa orangkah keburukan orang yang telah aku dengar? 1 orang, 1000 orang, 10 orang, 100 orang. Tuan-tuan, memang kita ibadat, memang kita semayang, memang kita pergi umrah. Kita takut besok apabila saat sakaratul maut, maka kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ketika roh itu lalu di antara 2 anak mata ini, mata kanan, mata kiri lalu sini, tuan-tuan, sebelum lepas dari ubun-ubun, maka Allah akan gambarkan, akan tasawurkan kepadanya, akan diperlihatkan kepadanya akan amal saleh dan amal jahat. Masa itu tuan-tuan, kata ulama, kita menangis dan orang lain menangis. Kenapa kita menangis, tuan-tuan? Kita tengok sebelah kanan kita kosong. Kenapa boleh kosong? Kita dah bagi dekat orang, semayang, puasa, sedekah, umrah, haji, kita bagi dah dekat orang. Kita tengok sebelah kiri kita, tuan-tuan, ya Allah, kenapa banyak sangat ni? Rupanya dosa-dosa yang orang kita umpat itu Allah berikan kepada kita kesemuanya. Masa inilah yang kita menyesal, tuan-tuan. Masa inilah kata ulama, kita menangis dan orang lain menangis. Orang lain menangis sebab kita meninggal.
ada beberapa keadaan dalam hidup kita. Pertama, kita ketawa dan orang lain, kita menangis dan orang ketawa. Masa kita lahir, kita menangis, orang lain gembira, ketawa, sambut kita. Saat yang kedua, orang lain ketawa dan kita ketawa. Saat kita berkahwin datang. Yang ketiga, kita menangis dan orang lain menangis. Yang saat kematian kita. Kita tak nak kita menangis dan orang lain pun menangis. Kita nak kita ketawa, senyum dan orang lain menangis. Orang lain menangis sebab hilang kita. Tetapi kita senyum dan kita ketawa sebab kita di dalam tempat yang baik pada sisi Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu tuan-tuan, kata ulama, aku heran orang melakukan satu perkara yang wajib, bersungguh-sungguh melaksanakan satu perkara yang wajib, dalam hal yang sama mereka meninggalkan satu perkara yang wajib. Semayang mereka buat, mengumpat mereka tak nak tinggal lagi, tuan-tuan. Semayang mereka buat, hasad, dengki, iri tak nak tinggal lagi, tuan-tuan. Walaupun yang ugut kita itu, yang ancam kita itu Allah. Yang ugut kita dan ancam kita itu Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi bagi tahu dekat kita, orang yang hasad, orang yang iri, orang yang dengki ini sifatnya. Apakah bencana yang beroleh kepadanya? Maka kata Nabi, sifat hasad ini, sifat dengki ini akan memakan segala amalan, seperti mana kayu yang kering dimakan oleh api. Habis, tuan-tuan. Walaupun yang ancam kita Nabi, tuan-tuan, kita tak pernah rasa takut dalam diri kita. Walaupun yang ancam kita ini adalah Allah, tetapi kita tak ada rasa takut dalam hati kita. Kita tetap juga nak hasad, kita tetap juga nak dengki. Dalam pada kita salat, kita puasa, tetapi amal kita telah dihapuskan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah, apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, al-ilmu ilman. Ilmu ni ada dua, kata Nabi. Satu, Nabi kata ilmu yang ada dalam hati. Apa ilmu yang ada dalam hati, tuan-tuan? Iaitu ilmu yang diamalkan. Inilah ilmu yang manfaat. Dan yang kedua, Nabi kata ilmu yang hanya berada di lidah. Dia pandai cakap, tuan-tuan. Macam saya ni pandai cakap. Pandai cakap. Tiap-tiap malam saya tak berhenti cakap, tuan-tuan. Setiap malam. Malam esok saya cakap lagi. Malam lusa saya cakap lagi. Hidup saya tiap-tiap malam bercakap, tuan-tuan. Sebab itu jadi tuan-tuan senang. Tuan-tuan kalau tak suka apa yang saya cakap, mungkin tuan-tuan akan balik. Dalam masa saya kuliah ni, tuan-tuan akan balik. Sebab tuan-tuan tak suka saya. Kalau rasa tuan-tuan tak berapa nak suka sangat, tuan-tuan baring, tuan-tuan tidur nanti. Tak baring lah, tapi tidur. Saya tak boleh, tuan-tuan. Setiap perkataan saya akan dihisap oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan saya, tuan-tuan, saya tak boleh tipu Allah. Saya boleh tipu tuan-tuan, tapi saya tak boleh tipu Allah. Kerana malaikat yang kanan catat apa yang saya cakap. Jika perkara yang saya cakap tidak benar, malaikat yang kiri tulis, catat satu-satu sehinggalah akhir kuliah ini. Sebab itu apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Maka itulah ilmu yang menjadi hujjah Allah untuk mendakwa kesalahan terhadap hamba-Nya. Sebab itu pada hadis yang lain, Nabi kata apa? Al-Quran hujjatul lak wa alaika. Quran ini jadi syafaat, atau Quran ini juga boleh jadi laknat. Ilmu ini boleh jadi syafaat, dan ilmu ini juga boleh jadi laknat, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, dalam 4 doa itu, malam ni saya nak cerita tentang ilmu je. Ilmu yang manfaat. Doa mustajab, hati yang khusyuk,
Yang kedua tadi hati yang khusyuk, nafsu yang tak pernah puas, doa yang mustajab. Mungkin saya tak boleh nak kupas pada malam ni. Saya bincang dengan tuan-tuan pada malam ni tentang ilmu nafi'. Apa ilmu yang manfaat? Kenapa kita perlu ilmu manfaat? Ingat tak kita kembali tentang hadis Nabi? Apabila mati anak Adam, putus segala amalnya, melainkan 3 tentang. Pertama, sedekah. Saya selalu cerita hadis ini, cantiknya rahmat Allah. Besarnya rahmat Allah dengan hambanya. Kenapa tuan-tuan? Tuan-tuan tengok hadis ni. Nabi kata apabila matinya anak Adam, terputus segala amalan, melainkan 3, Nabi kata. Pertama, sedekah jariah. Tuan-tuan, sedekah jariah ini untuk orang yang ada harta. Macam mana orang tak ada harta, tuan-tuan? Tak semua orang yang Allah bagi harta. Tapi luasnya rahmat Allah, tuan-tuan, ada lagi satu pilihan untuk orang yang tak ada harta. Ilmu yang manfaat, yang dimanfaatkan. Dan tak semua orang yang Allah bagi ilmu, tuan-tuan. Bukan semua orang Allah bagi harta, bukan semua orang Allah bagi ilmu, tuan-tuan. Tetapi ada satu lagi pilihan. Apa dia, tuan-tuan? Anak yang saleh. Maka hadis ini, tuan-tuan, bila kita lihat pada zahir hadisnya, kita akan nampak 3 perkara. Tetapi kalau kita tengok lagi dan tengok lagi, maka kat sini kita lihat besarnya rahmat Allah atas hambanya. Ada pilihan dan ada pilihan terus. Semata-mata Allah ingin memberikan, mengkurniakan kita rahmatnya atas hambanya yang penuh dengan kelalaian. Tuan-tuan, ilmu yang manfaat ini apa kata ulama? Ini yang disebut oleh Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala. Ilmu nafi', kata Imam Al-Ghazali, iaitu ilmu yang memberi manfaat itu ialah ilmu yang memberi ilmu yang menambahkan rasa takutmu kepada Allah. Tuan-tuan, kalau kita mengaji setiap malam, orang yang meniaga setiap malam, tuan-tuan, apa sikit. Orang yang berniaga setiap malam, tuan-tuan, pastinya kalau dia meniaga dah lama, tuan-tuan, tentu dia nampak perkembangan perniagaannya. Duitnya banyak, duitnya bertambah, kita akan tukar kereta, rumahnya dah mula besar. Cuba kita tanya diri kita, kalau kita mengaji setiap malam, apa yang bertambah dalam hidup kita? Apa yang bertambah dalam diri kita? Maka Imam Ghazali tunjukkan kepada kita ini sebagai kayu ukur. Imam Ghazali katakan kepada kita dan diingat, dia tunjuk pada kita. Orang yang ilmu yang bermanfaat, bertambah ilmunya, kata Imam Al-Ghazali, maka bertambah perasaan takutnya dengan Allah. Kita kena tanya, tuan-tuan, takut tak kita dengan Allah? Siapa orang takut tu? Siapa orang takut tu? Bagaimana perasaan takut tu, tuan-tuan? Bagaimana perasaan takut dengan Allah itu macam mana? Pernah tak kita cari lagi, kita bincang lagi, kita tanya diri kita, aku ni benar ke takut dengan Allah? Ataupun aku hanya cakap yang aku ni takut dengan Allah? Padahal Allah sebut dalam Al-Quran, innama yakhshallaha min ibadihi al-ulama. Pada ayat yang lain, inna akramakum indallahi atqakum. Allah sebut radhiyallahu anhum wa radu anhu zalika liman khasyya rabbah. Tuan-tuan, ketika kita buat salah dengan Allah, apa perasaan kita?
Ketika kita buat salah dengan Allah, apa perasaan kita? Ketika kita tinggal akan ibadat kepada Allah, apa perasaan kita? Saya selalu cakap benda sama, tuan-tuan. Dalam kuliah saya selalu ulang benda sama. Sampai hari ini, tuan-tuan, kita gagal untuk bangun malam, setiap malam. Gagal kita, tuan-tuan. Tapi dalam kita gagal ini, tuan-tuan, kita masih lagi rasa kita orang baik. Walhal setiap minggu, tuan-tuan, Allah didik kita 2 surah. Surah As-Sajadah, surah Al-Insan. Kenapa tak Iqra' aja, tuan-tuan? Kalau nak sujud, Iqra' paling pendek. Allah didik kita dengan 2 surah ini, tuan-tuan, setiap minggu. Lah, tuan-tuan, tengok terjemahan As-Sajadah. Allah didik kita apa? Awal ayat, Allah terangkan siapa Allah. Tiap-tiap minggu Allah terangkan kepada kita siapa dia, Tuhan kita tu Allah. Lepas tu Allah terangkan siapa kita. Allah beritahu dekat kita, tuan-tuan, kita ni dicipta daripada apa? Allah bagi kita telinga, Allah bagi kita mata, supaya kita ni jadi hamba yang bersyukur kepada Allah. Allah bagi tahu lagi kepada kita tentang diri kita, orang yang berdosa macam mana. Pada surah As-Sajadah, Allah bagi tahu lagi kita yang kita ni orang yang lupa akan akhirat. Fazukum bima nasitum liqa'a yaumikum hadza. Kita lupa akan pertemuan ini. Allah sebut awal lagi, tuan-tuan. Kiamat belum terjadi lagi. Mahsyar belum terjadi lagi. Tapi Allah dah bagi tahu dekat kita, kita ni lupa yang akan berlakunya satu pertemuan besok dengan Allah. Allah bagi tahu lagi sifat orang beriman macam mana, tuan-tuan. Sampai pada ayat orang beriman kita sujud, tuan-tuan. Innama yu'minu bi ayatina alladhina idza dzukkiru biha kharru sujada wa sabbahu bihamdi rabbihim wa hum la yastakbirun. Kita sujud dengan Allah, tuan-tuan, sujud dengan Allah. Sajada wajhiya lillazi khalaqahu wa basarahu, sampai habis. Kita baca, tuan-tuan, kita bertasbih dengan Allah Subhanahu wa taala. Allah terang kat kita ayat ni, orang yang tak sombong saja boleh sujud. Kalau orang sombong tak boleh sujud, kata Allah. Allah bagi tahu kita, tuan-tuan, tatajafa junubuhum 'anil madaji yad'una rabbahum khaufan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfikun. Orang bangun malam. Sampai sekarang kita gagal, tuan-tuan, bangun malam. Sampai sekarang, tuan-tuan, kita gagal bangun malam. Walaupun apa yang kata Nabi, salasatun faridatun alayya wa sunnatul lakum. 3 perkara wajib atas aku, sunat atas kamu. Antaranya apa? Bangun malam. Pada hadis yang lain, Nabi berpesan kepada Muaz bin Jabal, wahai Muaz, mahukah aku bagi tahu kepada engkau akan pintu kebaikan? Kata Muaz bin Jabal, apa dia ya Rasulullah? Bagilah tahu aku pintu kebaikan. Rasulullah kata, pintu kebaikan 3. Puasa sunat, sedekah, sembahyang malam, Nabi kata. Kalau kamu nak dapat kebaikan, Nabi kata puasa sunat, kerana puasa itu junnah, puasa itu benteng, Nabi cakap. Kemudian Nabi kata sedekah, bersedekahlah, tuan-tuan. Tak tahulah kalau kita rasa amal soleh kita tak pernah habis. Kalau kita rasa amal soleh kita tak pernah habis dalam hidup ni, wallahu alam, mungkin kita orang yang tak pernah buat jahat, orang yang tak pernah dengar buruk orang, orang yang tak pernah cakap aib orang, buruk orang. Mungkin. Apa salahnya, tuan-tuan, dengan umur yang ada dekat kita, yang kita tak tahu bilakah saki bakinya. Maka peluang yang ada ini, tuan-tuan, kita buatlah baik dengan Allah Subhanahu wa taala.
Supaya apa? Supaya tuan-tuan, rahmat Allah ini besar. Orang yang balik kepada Allah, Allah tak kira siapa kita dulu. Ini dalam hadis qudsi. Walaupun dosa kita seluas lautan, setinggi gunung, tapi kita balik dengan Allah. Kita mengaku dengan Allah, ya Allah, sampai sekarang aku tak boleh berhenti mengumpat lagi, ya Allah. Maafkanlah. Ya Allah, sampai sekarang aku tak berhenti lagi gaduh, ya Allah, dengan adik-beradik aku, dengan kawan-kawan, dengan orang satu taman. Jahatnya aku, ya Allah. Walaupun aku dah semayang, aku dah puasa, aku ingat aku orang baik, tapi pada engkau baik itu salah rupanya apa yang aku nilai ini, ya Arhamar Rahimin. Tuan-tuan, ketika kita balik kepada Allah, apa kata Allah? La ubali. Allah kata, aku tidak peduli sebesar mana kesalahan kamu, besar manalah jahat kamu, besar manalah silap kamu, kata Allah, la ubali. Allah kata, aku tak peduli. Yang aku nak tengok, yang aku nak pandang, kau boleh balik kepada aku, kau boleh minta ampun kepada aku, kau boleh mengaku kesalahan kau kepada aku, kata Allah. Tuan-tuan, sebab itu taubat ini, kata Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, ma huwa taubah? At-taubah fahuwa ruju'. Taubat ini kembali pada Allah. Kita balik dengan Allah, kita mengaku silap dengan Allah. Tuan-tuan, dalam kita mengaku dengan Allah, lalu Allah mati kan kita. Kita dikira orang yang telah bertaubat pada Allah. Kita ni lemah, tuan-tuan, tak kuat. Kita tahu tapi kita masih buat. Kita ni tak kuat. Kita lemah dan kita mengaku kita lemah. Maka sebab itu kita kena selalu balik dengan Allah, mengaku dengan Allah. Ini yang Allah ajar kita, tuan-tuan. Setiap minggu Allah ajar kita. Tatajanfa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum. Munajat dengan Allah, bangun tengah malam munajat dengan Allah. Tuan-tuan, Allah ni sayang dekat kita sampai Allah ajar kita. Ajar apa, tuan-tuan? Kau nak panggil aku macam ni tau. Setiap minggu, tuan-tuan, saya nak cerita tentang kasih dan sayang Allah. Sayangnya Allah dekat kita sehingga kita tak nampak kasih sayang itu. Allah ni terlalu, kita ni duduk di dalam, tuan-tuan, macam duduk dalam apa, tuan-tuan? Duduk dalam kolam kasih sayang. Jadi sampai kita dah tak nampak kasih sayang. Tuan-tuan, macam orang hari-hari dia ni penjual roti canai. Sampai dia tak rasa roti canai. Dia rasa aku dah muak dengan roti canai. Orang yang penjual sate, sampai dia tak nak makan sate, aku dah muak dengan sate. Begitulah keadaan orang yang apabila dia tak boleh nak melihat kasih sayang, sebab dia sedang duduk dalam kolam kasih sayang, dalam tasik kasih sayang, dalam lautan kasih sayang Allah. Sayangnya Allah sampai Allah ajar kita. Yad'una rabbahum khaufan. Kau minta dalam keadaan kau takut aku. Kalau dah berdoa nak takut apa, ustaz? Kita sedang minta dengan Allah, kita nak rasa takut apa? Betul orang tasawuf, tuan-tuan. Sambil dia minta, ya Allah, janganlah kau tolak doa aku walaupun aku ni masih jahat. Tapi perasaan tu tak ada dalam hati kita, tuan-tuan. Sebab Nabi kata, doa orang yang berdosa ini ditolak oleh Allah. Doa orang yang kotor ni ditolak oleh Allah. Doa orang yang mujrimin ini ditolak oleh Allah. Tapi kita tak rasa doa kita ditolak, tuan-tuan. Sebab itu kalau dulu-dulu perasaan tak, tuan-tuan dengar tak payah dulu, tuan-tuan, doa witir cukup. Rabbana taqabbal minna
صلاتنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وتعبدنا وتخشعنا وتمم تكسيرنا يا الله. Kita dah semayang witir, ya Allah, kau terimalah semayang aku, rukuk aku semuanya, ya Allah terimalah dan sempurnakanlah lalai aku, ya. Jagalah ya Allah, jangan kau jadikan aku orang lalai lagi. Ini dia ilmu yang manfaat. Kawan, apa kata ulama, apa kata Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, makin kita ada ilmu, tuan-tuan, ilmu yang menambahkan celik mata hatimu terhadap aib-aibmu. Makin kita mengaji, nampak salah kita. Kita nampak salah kita. Ya Allah, rupanya aku sibuk dengan hidup ni, aku lupa hal mati. Kita sibuk dengan hal hidup ni sampai lupa hal mati. Tuan-tuan perasan tak kalau ayah-ayah kita dulu, arwah mak kita dulu, nenek kita, dia orang diam-diam, dia orang kumpulkan tahlil. Diam-diam aja, tuan-tuan. Dia orang kumpulkan kulhu. Kalau kat Perak ni orang sebut kulhu lah, tuan-tuan. Dia kumpul pelan-pelan. Dia kumpulkan selawat, dia kumpul istighfar. Sebab apa? Inilah saving mereka nak mati. Sampai Nabi cakap dengan kita apa, tuan-tuan? Nabi kata, siapa yang sebelum matinya sempat baca Qul huwallahu ahad sampai habis. Sebelum dia mati, dia sempat baca surat Al-Ikhlas sampai habis. Sampai habis Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Lepas daripada siksa neraka Allah. Tapi orang yang sempat baca ni, tentu orang yang biasa baca. Yang kita takut, masa hidup kita biasa mengumpat, takut sebelum mati kita mengumpat juga, tuan-tuan. Nabi ni, tuan-tuan, sayang kat kita. Kalau kita tak boleh nak baca hari-hari, tuan-tuan, nak jadi amalan, cukuplah kita beramal dengan apa yang Rasulullah pesan kepada Sayyidatina Aisyah. Malam ni, tuan-tuan, kita nak tidur, jangan tinggal 4 benda ni, tuan-tuan. Kita nak cari geta pun, tuan-tuan, kita dah tak larat dah. Makan pun dah tak banyak. Dah tidur pun dah tak lama. Tidur pukul 10, sekarang pukul 3 jaga, minum, buang air sikit, baring balik. Badan kita tak larat, tuan-tuan. Tak larat ini tanda kita nak balik jumpa Allah dah dekat. Dah dekat sangat. Tiap-tiap malam sebelum daripada kita tidur, tuan-tuan, buatlah 4 perkara ni. Pertama, amalkan surah Al-Ikhlas. Baca surah Al-Ikhlas 3 kali, tuan-tuan. Apa kebaikan dia? Nabi kata orang yang membaca surah Al-Ikhlas 3 kali menyamai seperti mana dia telah baca 30 juzuk Al-Quran. Jadi tiap-tiap malam, tuan-tuan, sebelum kita tidur, kita dah baca Al-Quran 30 juzuk. Dan ditulis pahala membaca Al-Quran sepenuhnya. Tapi nak buat bukan senang ni, tuan-tuan. Sebab jalan syurga tu susah. Syurga ni dia tak bayar-bayar. Tapi nak buat susah. Neraka ni dia berbayar. Tapi nak buatnya senang. Nak semayang sunat ba'diyah maghrib, dia tak bayar-bayar, tuan-tuan. Sampai sekarang kita gagal semayang sunat ba'diyah maghrib. Nak semayang sunat ba'diyah isyak, tak payah bayar, tuan-tuan. Tapi sampai sekarang kita gagal semayang sunat ba'diyah isyak. Sampai Nabi pesan dekat kita, siapa yang semayang sunat ba'diyah isyak 4 rakaat,
menyamai seperti mana telah semayang pada malam Lailatul Qadar. Banyaknya Ustaz pahala kalau tiap-tiap malam buat. Memang banyak tuan-tuan. Orang yang rasa bersalah dengan Allah, dia tak akan lepas benda ni. Sebab apa? Sebab dia tahu dah, dulu aku mengumpat, dulu muda aku tinggal salat, dulu masa muda dulu aku pernah bergaduh dengan orang, dulu masa muda dulu aku pernah khianat, aku pernah zalim orang, aku pernah ambil harta orang. Masa umur yang ada pada aku inilah aku gunakan untuk aku tebus balik kesalahan aku dengan Allah. Ni yang kita guna ni tuan-tuan. Masa baki-baki ni. Saya pun tak tahu baki umur saya dah berapa tuan-tuan. Awak selalu jumpa saya, Ustaz, nampak muda lagi. Memang saya orang kata muda tuan-tuan. Kalau nak bandingkan tuan-tuan lah. Tuan-tuan saya 53, tuan-tuan 73. Muda lah 53. Takkan 73 muda lagi tuan-tuan. Tentu yang 53 muda daripada 73. Saya lahir tahun 69. Baik. Tapi mati ni kira ke tuan-tuan? 53, 73. Tak. Sebab itu mati itu rahsia Allah. Rahsia Allah. Sebab itu orang cerdik, dia lawan hawa nafsu dia, dia beramal bagi barang selepas matinya. Dia orang cerdik. Pertama, tuan-tuan, baca surah Ikhlas. Kedua, kita baca istighfar. Baca istighfar, tuan-tuan. Antara istighfarnya, istighfar, kita minta ampun untuk diri kita dan mak ayah kita. Sebab apa? Sebab seorang anak yang derhaka, ketika ia meninggalkan minta ampun untuk dua orang tua dia, lebih dari 3 hari, dia tinggalkan minta ampun untuk mak ayah dia, lebih dari 3 hari, maka kata ulama, dia adalah anak yang derhaka. Kita baca sifat tu 3 kali, tuan-tuan. Tuan-tuan hafal ni. Astaghfirullahal azim li wa liwalidayya wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Kenapa nak baca istighfar? Sebab mana tahu tuan-tuan, kalau malam itu tidur kita yang terakhir, besok kita bangun, kita sedar-sedar rupanya badan kita dah ada dalam liang lahat. Jadi kita mati dalam keadaan kita dah minta ampun dengan Allah. Ya Allah, kalau aku matilah ya Allah, aku tidur ni aku tak bangunlah ya Allah, maka ampunlah semua dosa aku, dosa mak ayah aku, dosa orang Islam semua ya Allah. Ketiga, jangan tinggal baca selawat, tuan-tuan. Ustaz, nak baca selawat apa? Kita baca selawat yang kita suka. Tuan-tuan nak baca selawat Ibrahim, sila. Tuan-tuan nak baca selawat Fatih, sila. Tuan-tuan nak baca selawat Ummi, sila. Tuan-tuan nak baca selawat Tib, sila. Tuan-tuan nak baca Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Nabi janji dengan kita, satu selawat akan diberikan kepada kita 10 rahmat. Rahmat ni kebaikan, tuan-tuan. Kita tak tahu rahmat apa yang kita dapat, kebaikan apa yang kita dapat. Sebelum kita nak tidur, kita dapat 30 kebaikan dengan kita membaca 3 kali selawat. Kebaikan yang paling kita harapkan apa, tuan-tuan? Kalaulah kita dapat bangun besok pagi, mudah-mudahan kita masih lagi dalam iman dan dalam Islam. Kalau kita tak boleh bangun, mudah-mudahan Allah berikan kepada kita husnul khatimah. Yang ketiga, yang keempat, kita jangan tinggalkan tasbih. Yang Nabi kata 2 kalimat yang memberatkan mizan. Baca tasbih, tuan-tuan.
Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim. Tuan-tuan baca je. Nak tidur, tuan-tuan nak baca subhanallahil azim, subhanallahi wa bihamdihi, boleh juga. Tuan-tuan nak baca subhanallahi walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Supaya apa? Supaya kalaulah kita mati malam tu, mudah-mudahan amal saleh kata mizan kita diberatkan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan amal yang saleh. Ustaz, saya mengumpat tidak apa pun tidak. Tuan-tuan, ada satu benda yang dulu kita buat, kita tinggalkan. Apa dia, Ustaz? Dulu kalau kita pergi kedai beli barang, kita selalu ijab qabul jual beli. Saya beli barang ya, saya jual. Betul tak? Itu adat orang Melayu ke hukum pekah, tuan-tuan? Dah keluar sikit Perak saya. Saya masa orang Perak pun, saya orang Datuk, tuan-tuan. Orang Datuk, mak asal benam. Baik. Agak-agak itu adat ke hukum pekah? Kan syarat sah jual beli mesti ada ijab qabul. Berapa tahun dah kita tak ijab jual beli ni? Agak-agak bukan dosa ke, tuan-tuan? Yang dulu masa kecil dulu kita beli barang, saya beli ya, saya jual. Sekarang mana ijab qabul tu, tuan-tuan? Agak-agak yang masuk dalam perut kita ni apa? Memang ayam tu sembelih, tapi ayam tu tak ijab qabul. Daging itu masih daging orang, duit itu masih duit kita. Ni benda yang orang dah tinggal, dicabut. Tanpa kita sedar, kita ingat bahawasanya apa yang kita buat itu adat orang Melayu. Tuan-tuan, orang dulu membudayakan ilmu. Orang sekarang memperkayakan ilmu. Orang sekarang memperkayakan ilmu. Orang dulu membudayakan ilmu. Orang sekarang kaya, tuan-tuan. Orang dulu budaya. Lalu dia ajar anaknya dan keturunannya itu dengan ilmu Islam. Sebab itu semua yang orang kita buat dulu, tuan-tuan, boleh menjaga agama dan bangsa. Sekarang tak boleh, tuan-tuan. Orang dulu dia tak ajar ilmu. Ilmu tu dia tak ajar satu-satu, tetapi dibudayakan. Jalan depan orang tua, tunduk. Ini akhlaknya. Akhlaknya apa? Kata Nabi, hormatlah orang yang lebih tua, kasihlah dengan orang yang lebihmu. Kalau boleh jangan lalu depan orang, lalu belakang orang. Ini akhlak Islamnya. Sebab Nabi sebut macam tu, innama bu'istu liutammima makarimal akhlak. Begitu apa yang orang kita buat dulu, tuan-tuan, maka asasnya dapat menjaga agama dan bangsa. Sekarang tak boleh jaga agama, tak boleh jaga bangsa. Dulu kalau kita keluar dari kampung, tuan-tuan, cukup tengok wayang saja. Kita nampak orang kampung kita, tuan-tuan, apa kita buat? Menyorok, tuan-tuan. Kita akan sembunyi, tuan-tuan. Kita kata apa? Kalau orang kampung aku dapat tahu, ayah aku dapat tahu. Sekarang, tuan-tuan, dalam satu kampung, kita tak kenal anak siapa. Kita tak kenal cucu siapa. Kita tak kenal siapa pun. Hatta kan, sekali dia datang kemari, lalu kita tanya, kamu orang Korea sini ke? Ya, kata dia.
Tak pernah nampak pun, kata dia. Dah 10 tahun dan cik, 10 tahun tuan-tuan. Bila masa kita tahu di ahli qaryah kita, setelah ada kematian. Sebab itu tuan-tuan, rahmat Allah banyak terangkat. Sebab kasih sayang dah hilang, banyak benda dah hilang. Ya, betul kan dulu-dulu dia membudayakan ilmu. Saya minta maaf ni tuan-tuan, saya tak suruh tuan-tuan setuju dengan saya. Ya. Orang dulu dia membudayakan silaturahim tuan-tuan dengan apa? Ya. Banyak tuan-tuan malam Jumaat. Bukan orang tak boleh baca Yasin, orang boleh baca Yasin. Tapi asbab dengan malam Jumaat impun satu kampung, boleh makan kuih, boleh makan kopi ya. Sekarang dah tak ada tuan-tuan. Dah tak ada dah. Nikah kahwin, gotong royong, sekarang tak ada tuan-tuan. Macam kita makan di kedai mamak. Sampai dah makan bayar. Dah bayar balik. Dulu kita merewang tuan-tuan 3 hari 3 malam. Maka satukan, budayakan silaturahmi ini di dalam budaya orang Melayu pada waktu itu. Baik tuan-tuan, sebenarnya ada 8 lagi. Jadi saya rasa cukuplah setakat ni kot. Dah 8:49. Ya. Dah 8:49, cukup setakat ni tuan-tuan. Jadi saya minta maaf banyak-banyak dengan orang sini, ya, minta ampun, ya, kalau saya ada salah, ya, minta tolong tegur. Cumanya sebelum saya tutup ni, saya tinggalkanlah satu benda dekat tuan-tuan. Tempat lain saya dah selalu tinggalkan dah kat tuan-tuan ni. Sebab saya pertama kali datang masjid tuan-tuan ni. Benda ni mudah aja. Sebab saya tengok jamaah kita ramai orang lama-lama kan. Jadi kalau panjang-panjang kan takut tak ingat. Rugi. Ya. Apa kata Nabi SAW, siapa yang baca doa ni 25 kali pagi, 25 kali petang. Mana maghrib subuh, maghrib subuh, maghrib subuh. Ni riwayat Tabrani tuan-tuan. Maka jika dia mati hari itu, maka dikira sebagai matinya orang mati syahid. Saya baca, dia pendek ya tuan-tuan, pendek. Tapi pendek ni susah tuan-tuan. Pendek ni susah. Sebab kalau Allah tak nak, kita tetap tak dapat. Jika Allah, perkara ni mudah kata Nabi. Tetapi jika tidak dimudahkan oleh Allah, dia tak jadi mudah. Betul apa yang ustaz kita masa pembukaan majlis tadi, ustaz kita cakap dengan kita, jika Allah nak bagi kita hidayah, saya tak disesatkan. Jika kita disesatkan oleh Allah, kita tak akan dapat hidayah. Kat sini kita kena pegang, jika Allah tak nak, tetap tak nak. Maka siapa orang pilihan Allah? Saya baca 3 kali tuan. Saya baca 7 lah. Sebab ni benda pendek. Saya baca 7 kali. Kemudian mudah-mudahan jadi amalan kita sebelum kita mati. Allahumma barik li fil maut wa fi ma ba'dal maut. Allahumma barik li fil maut wa fi ma ba'dal maut. Allahumma barik li fil maut wa fi ma ba'dal maut. Allahumma barik li fil maut wa fi ma ba'dal maut. Allahumma barik li fil maut wa fi ma ba'dal maut. Dapat ya tuan-tuan ya? Alhamdulillah ya. Orang pandai takkan tak dapat. Ya, orang cerdik-cerdik semua ni orang sini. Ya. Baik setakat ni ya, saya minta maaf.
Dan akhir kalam saya, tuan-tuan, ni ada beberapa permintaan saya lah. Pertama, saya minta tuan-tuan tolong doakan saya, isteri, anak-anak, keluarga saya. Mudah-mudahan kami dapat jadi orang baik, dan mati dalam keadaan orang baik, dan selepas mati pun dikira oleh Allah sebagai orang baik. Yang pertama. Yang kedua, saya minta tuan-tuan tolong doakan madrasah kami. Madrasah saya sebenarnya ada 3. Satu, seperti mana yang disebut oleh ustaz kita atau imam kita, iaitu di Kampung Nuraning, yang mana saya buka pada tahun 1998. Dan ada satu sekolah lagi, iaitu sekolah yang ditinggalkan oleh orang tua saya, iaitu sekarang ni umur dia 40 tahun, yang masih saya uruskan sehingga sekarang. Dan ada satu sekolah lagi daripada di Kuala Terengganu, tuan-tuan, yang sekolah yang disebut oleh Ustaz Darul Atiq itu ada sekolah yang lain. Itu kami buka pada tahun 1982. Masa tu satu sekolah pun tak ada lagi. Kalau di Selangor pada masa tu baru ada 3 sekolah di seluruh Selangor. Sekolah kami, sekolah almarhum, iaitu Darul Atiq, Al-Ansar, Ustaz Zakaria Al-Ansari, dan pada ketika tu Darul Arqam, tuan-tuan, kalau tuan-tuan ingat ni. Jadi sekarang ni tuan-tuan dah banyak dah naik satu ya. Dan satu sekolah lagi kami di Kuala Terengganu yang baru je saya buka. Itu pun atas permintaan jamaah kita di Kuala Terengganu. Dan saya baru 8 bulan, alhamdulillah. Sekarang ni kami tengah bina masjid surau lah, tuan-tuan, seluas 11,000 kaki persegi. Dan insya-Allah kita akan bina asrama dan sebagainya. Kenapa saya minta doa, tuan-tuan? Sebab saya buat sekolah tak macam orang lain. Saya tak wajibkan apa-apa yuran, makan, minum, api air. Bukan baru tahun ni, tuan-tuan, 40 tahun dulu dah. Daripada dulu lagi. Yang sekolah saya sendiri pun daripada tahun 98. Memang saya tak minta apa-apa. Sebab memang ini kebiasaan saya. Kebiasaan saya. Tapi makan saya masakkan, minum. Sekolah saya ada api, ada pakai TMB, tuan-tuan, bukan pakai lampu gasolin ni dah. Ida pakai lampu tuan-tuan juga. Tapi saya tak minta dari pelajar saya, tak minta apa-apa. Semua saya nak minta doa, tuan-tuan, sebab kerja ni susah. Kerja ni susah, tuan-tuan, cukup susah. Begitu juga madrasah kita yang di Kuala Terengganu, kita sedang bina masjid, asrama. Saya nak minta doa. Minta doa. Kalau apa yang saya buat ni betul, Allah tolong. Apa yang saya buat ni benar pada sisi Allah, Allah datangkan bantuan dan terusnya bantuan. Itu aja permintaan saya dengan tuan-tuan. Tuan-tuan jangan risau, saya tak minta apa-apa dengan tuan-tuan. Ustaz ni dah buka itu sekolah ni kan Ustaz Herit dah tabung, tidak, tuan-tuan. Tuan-tuan jangan risau, sebab minta duit orang marah, minta doa orang tak marah, tuan-tuan. Minta duit orang marah. Asyik minta duit ni ustaz ni katanya. Tidak, saya tak buat, tuan-tuan. Saya minta doa. Dan yang ketiga, ini memang perangai saya. Orang lain, tuan-tuan, jangan buat ya. Orang lain jangan buat. Dan saya berharap pihak kawan tadbir masjid tidak memberikan saya apa-apa sagu hati, sebab saya memang tak terima, tuan-tuan. Kenapa saya tak terima? Sebab inilah satu-satu jalan saya nak buat amal soleh. Kalau datang saya kerana duit, tuan-tuan, saya tak datang, tuan-tuan. Saya datang ni kerana satu, saya nak jumpa saudara Islam saya yang saya tak pernah jumpa pun. Saya tak pernah kenal pun, tuan-tuan. Besok mana tahu, tuan-tuan, besok di padang mahsyar, saya ni besok masuk neraka. Tuan-tuan nampak saya terketang-ganting dalam neraka jahanam. Sekurang-kurangnya, tuan-tuan. Tuan-tuan boleh cakap dengan Allah Ta'ala, ya Allah, orang yang sedang sakit ni, sedang kau azab ni, aku kenal ya Allah. Dia pernah buat kuliah maghrib dekat masjid kami. Jadi tuan-tuan ramai-ramai ni, minta dengan Allah, ya Allah, tolonglah kesiankan dia, ya Arhamar Rahimin. Saya nak itu je. Saya nak syafaat daripada tuan-tuan, dipanggil syafaat orang Islam. Itulah, tuan-tuan. Jadi tak payah nanti pihak masjid berkelahi dengan saya. Nanti tak rajin nak berkelahi. Saya penat, tuan-tuan. Bukan apa, Ustaz, saya penat.
Ya, tolak tarik, tolak, saya penat dah tuan-tuan. Penat sangat. Ya, cukuplah saya apa yang saya cakap difaham oleh orang ramai. Ya, baik tuan-tuan, setakat sini saja. Wa akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, kami tadahkan dua tangan kami, ya Allah. Kami mengadu hal dengan Kau pada malam ini, ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, jika Engkau panggil kami dan Engkau jemput kami dalam masa yang terdekat ini, ya Allah, jadikanlah kematian kami dalam keadaan husnul khatimah. Ya Allah, kami berlindung daripada su'ul khatimah. Ya Allah, jika Kau berikan kami umur lagi, ya Allah, berilah kami kekuatan untuk buat baik, ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, kami bukannya tidak mahu untuk bangun malam, untuk baca Quran, untuk berzikir, untuk bertasbih, ya Allah. Cumanya kami tak kuat, ya Arhamar Rahimin. Bukannya kami tidak mahu, ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, berilah kami kekuatan untuk buat amal saleh, agar Engkau sayang kami, ya Allah. Ya Allah, kami mohon sedikit kasih sayang-Mu, ya Allah. Kami mohon sedikit daripada kasih-Mu, ya Allah. Ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, jika ada di antara kami yang sakit, tolonglah sihatkan mereka, ya Allah. Ya Allah, jika ada di antara kami yang masih ada masalah yang belum selesai lagi, ya Allah, tolonglah selesaikan masalah kami, ya Allah. Engkaulah sebaik-baik penolong kami, ya Arhamar Rahimin. Wa sallallahu ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum.